Sayang baby, sayang baby. Sayang baby. Yes. Adik, sayang baby. Sayang baby. Hey baby. Hey baby. Hey baby. Baby buat apa tu? Baby dia dah dia. Baby buat apa tu? Baby buat apa? Baby buat apa? Jangan dik. Hai, jangan. Hey baby. Adik kau drama lah adik. Air mata mesti nitik. Nitik lah. Dulu tak macam ni. Sedih lah saya. Sedih lah saya. Alah, baby nak susu ni. Baby nak susu lah. Kalau bagi depan dia, dia buat apa? Bagi depan dia, susu. Saya angkat dia ni.